Kalau hadis tu bertaraf maudhu tapi dia selari dengan sains, kita tak boleh naik taraf kerana berkemungkinan dia ambil daripada Israiliyat, dia ambil daripada kitab-kitab lama, kitab-kitab Injil, kitab Taurat yang mungkin ada cerita pasal benda tu. Boleh? Sebab kadang-kadang Israiliyat ni ada tak yang betul? Sebahagiannya betul, sebahagiannya salah. Sebahagiannya kita tak tahu betul ke salah, kan? Jadi sebab itu kalau hadis yang bertaraf terlalu dhaif ataupun palsu, kita tak boleh naik taraf lah. Kerana kita bimbang dia ambil daripada sumber-sumber Israiliyat, lepas tu dia dakwa ini daripada Nabi SAW. Kena ingat satu kaedah, Nabi bila menyebutkan sesuatu perkara, benda tu betul. Tapi bukan semua benda betul itu Nabi sebut. Faham? Bila saya kata saya lelaki, betul tak? Ha? Macam sanksi je. Betul lah kan? Saya lelaki lah. Tapi boleh saya kata Nabi SAW kata Rozaimi lelaki, betul tak? Tak betul lah. Sebab fakta tu betul eh? Tapi bukan semua fakta boleh sandar kat Nabi. Kita kata Nabi kata komputer penting untuk kehidupan, betul tak? Betul eh? Tapi kita boleh katakan Nabi SAW bersabda komputer tu penting, jadi belilah komputer. Tak boleh lah, palsu lah riwayat tu. Boleh faham ya? Itu kaedah. Bila Nabi sebut satu benda, benda tu betul eh? Tapi bukan semua benda betul itu kita boleh sandar kat Nabi SAW. Ha? Perlu ada pembuktian, perlu ada bukti yang jelas. Okey? Wallahu a'lam.